batai kunta. Woi, datana, enak banget nang. Hei, musuhan pakai di sekarang. Woi, belah. Mau dan sahar kalau mah? I don't know. Parle parle menir beton dah. Dada. Ni pakai apa tadi? Itu sudah lebih lah. Nadi nak kelis gelis. What? Ni pakai apa tadi? Itu sudah lebih lah. Nadi nak kelis gelis. Papa, first step papa. Umay, ini second step Umay. Papa, music ko floor movement adu va? What? What led git led raya hai? Hey, nikma Durga Rao telsa? Durga Rao? Who is Durga Rao? What is this?